Pernah dengar kes di mana tanah pusaka lama tiba-tiba bertukar nama orang lain tanpa pengetahuan waris atau kes di mana tanah dijual dengan menggunakan dokumen ataupun tanda tangan palsu. Inilah penipuan pindah milik tanah iaitu satu sindiket yang melibatkan segelintir kecil pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab baik di dalam Mahu pun luar sistem pendaftaran hartanah di Malaysia. Dalam video ini kita akan tengok bagaimana ia berlaku, apa undang-undang kata dan bagaimana nak dapatkan semula hak anda melalui mahkamah. Bagaimana kes macam ini boleh berlaku dan kenapa ianya sejenis kes yang amat rumit? Kes penipuan tanah bukan benda baru. Selalunya ia terjadi pada tanah pusaka lama yang dibiarkan tanpa diurus dan hak milik tidak ditukar kepada waris secepat mungkin atau bila cukai tanah dan cukai pintu tidak dibayar bertahun-tahun ada juga kes di mana proses pindah milik diabaikan ataupun terlalu lambat didaftarkan di pejabat tanah keadaan-keadaan begini membuka ruang untuk pihak tertentu mengambil kesempatan dalam keadaan macam ini, sindiket penipu yang berpakat pihak yang tak bertanggungjawab dan memalsukan dokumen dan menukar nama pemilik. Masalah jadi rumit kerana Kanun Tanah Negara ada peruntukan yang sangat kuat melindungi pemilik berdaftar. Bila nama pada geran sudah bertukar walaupun melalui penipuan, pejabat tanah tidak boleh sesuka hati ubah balik nama tanpa perintah mahkamah. Itu yang menyebabkan kes macam ni jadi sangat berleluasa. Pada November 2024, akhbar sinar harian melaporkan sindiket penipuan tanah di Selangor. Polis buka siasatan selepas pegawai daerah kesan transaksi mencurigakan dan kehilangan dokumen penting. Sindiket dipercayai telah memanipulasi sistem yang digunakan di pejabat tanah untuk buat pindah milik secara haram dan padam rekod-rekod tertentu. Polis menahan 13 individu berusia 26 hingga 59 tahun termasuk kekitangan awam. Kes ini tunjuk jelas bagaimana penipuan tanah boleh berlaku dari dalam sistem sendiri. Kenapa kena fail saman? Kenapa tak boleh tukar sahaja nama atas geran? Ramai fikir bila terjadi kes tipu hak milik macam ni tuan tanah boleh pergi pejabat tanah terus dan tukar balik nama. Hakikatnya tak boleh. Di sisi undang-undang siapa yang namanya berdaftar pada geran maka dia dianggap mempunyai hak milik yang tak boleh dipertikai. Sehingga dibuktikan sebaliknya melalui kaedah-kaedah pembuktian tertentu. Dia boleh jual pajak atau bina rumah atas tanah itu. Sebab itu, satu-satunya jalan ialah failkan tindakan di mahkamah dengan bantuan peguam. Konsep hak milik yang tidak boleh dipertikaikan yang kita rujuk tadi dikenali di sisi undang-undang sebagai konsep undi feasibility of title atau hak milik tidak boleh disangkal atau dipertikai. Maknanya, nama pada geran itu dianggap muktamad kecuali mahkamah putuskan sebaliknya. Sebab itu, kalau berlaku penipuan tindakan melalui mahkamah adalah diperlukan untuk menghalang urus niaga lanjut dan daftarkan balik tanah tersebut kepada nama pemilik asal. Apa-apapun, kalau kita mendapati terdapat keadaan-keadaan yang mencurigakan pada tanah kita, maka cepat-cepat buat carian hartanah untuk pastikan status tanah kita. Kalau kita dapati nama kita dah tak ada pada geran, maka cepat-cepat buat laporan polis, daftar kaviat dan rujuk peguam untuk tindakan mahkamah. Masa sangat penting. Lagi lama tunggu, lagi tinggi risiko tanah dijual oleh sindiket kepada orang lain. Kalau sudah sampai ke tangan pembeli lain, peluang nak dapat balik jadi lagi suka. Jadi jangan berlengah, dapatkan peguam dan failkan tindakan segera. Rencana info video ini diterbitkan dengan tujuan untuk memberikan kesedaran dan pengetahuan secara umum. Mana-mana bahagian yang terkandung di dalam info video ini tidak boleh dijadikan panduan untuk memulakan tindakan undang-undang secara sendirian. Tanpa terlebih dahulu merujuk kepada seorang peguam yang berpengalaman. Untuk sebarang maklumat lanjut, anda boleh lawati laman web yang disediakan di bahagian deskripsi untuk berhubung dengan kami.